TV. KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat menyaksikan Road to Success SPM 2021. Baik, ini adalah untuk pelajar-pelajar ataupun calon-calon SPM 2021 yang akan mengambil SPM pada tahun ini. Baik, saya harapkan anda semua sihat dan ingat kita belum menang lagi. Jadi, sila patuhi segala SOP seperti sentiasa memakai pelitup muka, menjaga jarak 1 meter dan juga sentiasalah scan QR code tu. Okey, baik. Hari ini subjek kalau anda dapat lihat di sini ataupun di sini ah dah tertulis dah dekat situ iaitu subjek akuakultur dan haiwan rekreasi. Hmm ini subjek elektif yang saya pun kalau dulu diberi pilihan saya pun nak belajar. Tetapi apakan daya? <gubuh> dah tak apalah it's okay kan. Baik saya pasti anda semua tertanya-tanya kan, hmm siapakah guru yang akan mengajar kita pada hari ini? Nak tahu? Ini dia. Itu dia, usaha pasti jaya. Sebut saja kalau kau kena cek kuih kera. Ya Allah, sedapnya. Sebab ini semua kalau famous kita pergi Melaka. Cikgu Kamal yang asalnya daripada Melaka. Assalamualaikum, cikgu. Waalaikumsalam. Sihat, Alhamdulillah. cikgu? Eh? Alhamdulillah. Kamal macam ni sihat? Alhamdulillah, bertenaga, cikgu. Oh, <laughs> saya suka bertenaga. Cikgu, daripada Melaka takkan buat tangan kosong, cikgu? Kuasa <laughs> Okey, cikgu. Apa ni saya pastikan mengenai subjek ini iaitu aqua... Kultur dan haiwan rekreasi. Mungkin Betul. cikgu boleh bagi orang kata pandangan cikgu sendirilah kan mengenai subjek ini. Sebenarnya ianya adalah susah ke ataupun sangat senang je untuk pelajar-pelajar ini skor cikgu? Uh, sebenarnya uh, agak senang okay. sebab uh, dia lebih banyak menekankan tentang Uh, Amalilah, Baik. Uh, kita banyak di lapangan, uh, mm -hmm. kita biarkan ikan, mm -hmm. kita ternak ikan, mm -hmm. bagi makan dan sebagainya lah. Ah oh. Uh, okay. Itu secara uh, teorinya tak banyak. Teori tak banyak, kita banyak kepada hands on eh, ah. uh, di lapangan. Senangnya Contoh. cikgu ini kalau saya buat dulu insya-Allah dapat A+ cikgu. Ah, Insya-Allah. Insya ah. Cikgu, cikgu berpengalaman sebanyak berapa lama cikgu bagi subjek ini? Uh, Alhamdulillah, tahun ni saya dah masuk 17 tahun lah. <laughs> Dah 17 tahun, 17. tahun kalau budak sudah ambil SPM dah cikgu ah, alhamdulillah <laughs> masih diberi kesempatan. Lah. amin alhamdulillah okey cikgu sebelum kita nak meneruskan sesi pembelajaran kita pada hari ini cikgu kan hmm. apa kata kita pergi ke saya punya uh, farmasi boleh cikgu Boleh. Uh, untuk melakukan protokol kesihatan jadi cikgu jom mari kita uh, di sini uh, seperti biasa di didik TV kami melakukan protokol kesihatan seperti mencuci tangan dan menjaga jarak 1 meter dan cikgu hmm. boleh memakai uh, hand sanitizer Uh, uh, untuk mencegah segala bakteria dan juga macam-macam lah. Dan oh. saya pun akan menggunakan hand sanitizer ini. Hand sanitizer ini. Kita gosok-gosok sampai bersih dan sehingga kering. Dan selepas itu, cikgu kita boleh buka kita punya pelitup muka okay. untuk memberi keselesaan kepada cikgu sewaktu mengajar nanti. Dan ha, uh, janganlah kita buang-buang macam tu atau boleh tak uh, dibiarkan macam tu saja. Kita ada ini dia. Uh, zip Ziplock kita, cikgu boleh ambil okay. dan kita simpannya supaya kita punya face mask sentiasa selamat dan bersih. Bye baik cikgu ha cikgu okay. boleh letak di atas meja okey cikgu alright oh. <laughs> apa susah sangat cikgu <laughs> okey cikgu resize je letak kat situ okey cikgu dah bersedia cikgu uh, insyaallah insya ha tapi bersedia. sebelum itu kita dah tahu dah akan pandangan cikgu mengenai subjek ini tapi apa pula pandangan pelajar mengenai subjek ini dan kita akan melihat selepas itu baru kita akan sambung dengan sesi pembelajaran kita boleh cikgu boleh mantap ini dia okay, Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Muhammad Suami dari Sepangat Merupakan pelajar kelas AHR Di SMK Ekotip Cini Dan akan mengambil SPM pada tahun 2021 Bab 2 ini saya Dapat belajar mengenai ciri-ciri Tapak, pencelasan Tanah dan dapat Belajar cara menjalankan ujian Tanah saya target mendapat A dalam SPM nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cik Mamat Fitri Amirul bin Cik Razmi. Pelajar SMK LKT Pecini dan akan mengambil SPM 2021. Saya bersyukur dapat belajar bab dua ini iaitu mengenai ciri-ciri tapak akuakuto, jenis tanah dan pengkelasan tanah. Saya harap saya boleh menjadi seorang yang berjaya dalam bidang akuakuto suatu hari nanti kerana dapat menambah pengetahuan saya tentang penentuan penyelamatan kapal bagi tanah dan sebuah yang sesuai untuk apa betul. Saya suka dengan topik ini kerana menggunakan tanah dan sumber air bolehkah saya mencari keperluan yang penting bagi penentuan dapat apa betul. Saya suka dengan topik ini kerana dapat menambah pengetahuan saya dalam penentuan ujian air yang penting bagi sumber Air apa aku, -aku tu? Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM <tuh> Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Kalau anda dapat lihat, eh, ada hadiah lah. Ah ha, ini dia sempena hari guru. Ini kawan-kawan kita menghantarkan kad guru kepada kita di Didik TV ini dan kalau anda dapat lihat ini ya daripada mana ni? SJKC Sanchai. Ah kad dia cukup-cukup lawa selamat hari guru dan kita tengok apa isi dalamnya. Wah, nampak tak kawan-kawan? Ha ada 1 2 3 4 5 6 mana 7? Ha, tak tahu. <laughs> Okey. Yang mana guru seperti bunga matahari kita cahaya. Terima kasih guru daripada Tan Singing 6K. Ah, ha, terima kasih Tan Singing daripada SJKC Sanchai. Okey, baik. Ha, sekarang ini seperti yang saya katakan tadi, sebab saya kita berhenti rehat tadi, kita ingin nak tahu lah kan cikgu kan, macam ya. mana kita nak belajar AHR. Ah, ha, apa maksud AHR itu adalah aquaculture dan juga haiwan rekasi. Tapi sebelum itu, seperti biasa kita nak tengok sekolah pilihan hari ini. Siapakah kawan-kawan kita yang akan bersama dengan kita? Nak tahu? Ini dia. Ha, Assalamualaikum. Apa khabar? Salam sejahtera. Hello. Annyeong. Waalaikumsalam. Okey, kawan-kawan kita ini semua daripada SMK Tun Tuah Kampung 8 Melaka dan juga SMK LKTP Cini Pahang. Betul ke? Uh, uh, betul Betul Okey betul, okay, oh, okay, betul. Uh, Satu cakap betul Semua cakap betul <laughs> Cikgu Mungkin boleh perkenalkan Anak-anak murid cikgu Atau uh, saya nak perkenalkan pun boleh Mana yang cikgu uh, Akmal lah oh, uh, Cikgu Senang so. cikgu <laughs> Okey Kita ada siapa ni Afiq Hakimi Iza Betul no. Cantik Dan sebelah itu kita ada Muhammad Iskandar Muhammad Iskandar On lah uh, mic tu Kita uh, nak dengar suara macam mana Haa uh, Uh, okey, pemalu orangnya. Dan juga kita ada Amir Haizat. Kita ada Farid Ashraf. Kita ada Syarizal Ayam. Kenapa panggil Syarizal Ayam? Uh, nama memang macam tu, bang. Kita letak uh, Ayam. Oh, okey, okey, okey. Alright. Dan hujung sekali kita ada Muhammad Azmi. Selamat datang ke Didik TV dan bagi subjek ini adalah Aquaculture okay. dan Haiwan Rekasi. Baik, anda semua dah bersedia ke kawan-kawan? Okey, dah lah. Dah dah. Dah bersedia. Baik mereka dah bersedia dahlah. dan saya pasti penonton-penonton pun sudah bersedia. Itu pelajar-pelajar sendiri dan cikgu, are you ready? InsyaAllah InsyaAllah, on allah on je cikgu. Dipersilakan. Ah uh, terima kasih Akmal. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, terima kasih kepada yang dapat mengikuti kita pada hari ini dan juga anak-anak uh, hmm. yang ada di rumah mungkin yang tengah yang melihat uh, rancangan ini. Hmm. Uh, kita nak mulakan dengan modul kedua hari ini akuakultur ya. dan haiwan rekreasi pemilihan tapak akuakultur sumber air sistem penternakan dan makanan ternakan mm -hmm. hari ini kita akan sentuh tentang pemilihan tapak akuakultur dan juga sumber air jadi bersama-sama dengan saya kita berkongsi berkongsi ilmu untuk kita lihat apa yang perlu kita dapatkan dalam pemilihan tapak dan juga sumber Air. Baik. Baik. Okey. Baik, yang pertama kita masuk kepada pemilihan tapak akuakultur. Mhm. Uh -huh. Tengok. Uh, yang pertama kita akan buat ujian sampel tanah ya untuk menentukan bahawa uh, tanah situ adalah sesuai untuk uh, kita bina kolam tanah. Uh -huh. Supaya uh, keadaan tanah itu dapat menakung air dan juga pH tanah itu nanti tidak akan memberi kesan kepada eh uh, nanti. Baik, uh, barulah ternakan kita akan uh, dalam keadaan baik uh, hmm. dan juga kita juga akan nanti tidak menanggung kerugian. Okay. Baik, uh, kemudian uh, ini adalah tajuk-tajuk uh, yang di dalam pemilihan uh, ujian sampel tanah, ciri-ciri tapak, jenis tanah, bahan dan alatan kaedah persampelan. Okey. Baik, yang pertama ciri-ciri tapak akuakultur, kita akan tengok uh, jenis tanah, topografi, kemudahan infrastruktur, skala industri tenakan, jenis tenakan, mm -hmm. sumber air, nilai ekonomi dan juga modal. Baik. Kita tengok jenis tanah, kesesuaian tanah, macam mana keadaan tanah, topografi ini adalah bentuk muka bumi. Kalau kita belajar dulu dalam geografi, kita akan tahu bentuk lembah atau berbukit dan sebagainya. Uh mm -hmm. Kemudian kemudahan infrastruktur. infrastruktur, okay. Uh, perbuangan jalan raya maksudnya apa kemudahan yang ada di situ supaya nanti uh, kita boleh uh, uh, keluarkan hasil kita tu uh, lebih mudahlah kan okey kemudian skala industri ternakan uh, ini bergantung sebenarnya berkait dengan modal lah uh, sama ada kita nak buat secara kecil-kecilan ataupun uh, sederhana mm -hmm. ataupun besar-besaran baik kemudian jenis ternakan uh, ini bergantung kepada uh, Ikan air tawar, air payau ataupun masin. Kemudian ada juga ikan hiasan. Uh, sumber air. Nah, sumber air ni juga penting supaya uh, bila kita nak menukar air ataupun kita nak uh, men me me uh, mendapatkan air yang berkualiti dalam jumlah yang cukup, kita memerlukan sumber air yang mencukupi. Nilai ekonomi. Uh, ini uh, pun sebenarnya uh, sangat penting sebab jika kita hanya menternak tapi kita tak dapat memasarkan dia pun uh, masalah juga hmm. kan uh, jadi kita menanggung uh, uh, apa ni uh, liability ataupun uh, uh, apa ni modal yang tinggi nanti rugi macam tu je yeah? betul cikgu okey kemudian uh, modal ha, ini biasalah sekarang. no money no talk kan no money no talk kan yes okey jadi modal adalah sangat penting okay. ha, jadi kita ada banyak cara untuk kita dapatkan modal mungkin uh, pinjaman sekarang kajian pun ada Banyak bagi kemudahan uh, ha. macam tu alhamdulillah uh, kita harapkan uh, terdapat diambil uh, perhatianlah okey kemudian kita akan tengok ini jenis tanah sebagai tapak industri akuakultur ini sebenarnya kita melihat kepada uh, bagaimana jenis tanah tu uh, boleh kita tentukan sama ada kita nak buat kolam tanah ataupun mungkin kita boleh pilih sistem tenakan seperti uh, tangki plastik, kolam simen, a mm -hmm. uh, uh, polietilen dan sebagainya lah. Ada banyak jenis pilihan yang boleh dapat. Cuma untuk uh, pemilihan tapak ni uh, kita tumpukan kepada untuk uh, pembinaan kolam tanah eh uh, kesesuaian tanah tu. Tanah laterit, asid sulfat, organik ataupun gambut, tanah bris dan juga tanah liat laut. Kemudian kita tengok pengkelasan jenis tanah. Di mm -hmm. uh, sini, uh, ini biasa sebenarnya yang kita tengoklah. Kalau kita jalan ke mana-mana ataupun uh, kita bawa kereta, bawa motor, kan? tapi jalan kita akan nampak benda uh, macam ini. Cuma mungkin kita tak, tak tahu apa pengkelasan dia. Yang pertama, pasir. Kan? Uh, banyak. Uh, kelebihan pasir adalah pegangan uh, air dia rendah. Maksudnya, bila kita curahkan air, air itu akan terus Mengalir macam tu je. Dia tak menangkong air. Saliran sangat baik. Organik, uh, daya pegangan air sederhana. Saliran baik uh, sebenarnya. Organik ni adalah uh, di permukaan tanah tu. Uh, biasanya humus ataupun uh, pereputan daripada daun. Air-air kan? uh, mati, ya, ini uh, organik lah. Okay. Eh? Uh, biasanya dia berwarna kehitaman sikit. Kemudian kita tengok uh, kelodak. Eh? Daya pegangan air tinggi, saliran sederhana baik ini antara yang diperlukan untuk kolam tanah lah. Kemudian nelom uh, daya pegangan, uh, pegangan air sederhana dan selaran yang baik. Dan uh, yang paling penting untuk kolam tanah uh, jenis tanah adalah liat. Uh, maksudnya daya pegangan air tinggi dan juga selaran kurang baik. Maksudnya uh, kalau kita tengok pada sawah pun kan uh, air sawah lebih banyak liat lah. Kan, baru dia menakung air dan uh, kita boleh Uh, takkan padi, kalau uh, dalam kita punya akukultur dan rekreasi ini maksudnya uh, kita boleh uh, masukkan air, takungkan air dan kemudian ikan. Right. Uh, okay. hey. Selepas tu kita tengok uh, sebelum tapak akukultur dibangunkan, kita dah tengok jenis tanah yang sesuai untuk kita bangunkan, uh, kita perlu buat ujian sampel tanah. Mm -hmm. okay. uh, baru kita tahu, tak boleh tengok oh macam kan kita dapat conclusion ataupun kesimpulan secara ni je pun tak boleh juga kita kena tengok uh, ujian tanah yang boleh kita lakukan uh, ujian pH tanah eh dan kemudian uh, kemudian ujian tekstur tanah daripada sini kita tahu tanah tu sesuai atau tak sesuai dalam tanah dan juga uh, ataupun kita ada pilihan lain untuk uh, kita jalankan tenakan Okey, anak-anak masih bersama saya. Mhm. Memang dapat orang je, mana uh, mana yang lain tadi? Ponteng yeah, ke? Okey, saya, <laughs> okay. Okay, saya teman teruskan teman. ya. Boleh? Boleh, Boleh cikgu. Ha. Oh. Kemudian oh. Uh, ini adalah bahan dan alatan ujian persimpalan tanah. Ah uh, mesti ada uh, bahan dan alatan mengambil sampel tanah. Kita tengok ada auger eh. Ini dipanggil auger untuk mengambil sampel tanah. Biasanya kita buat dalam dua kedalaman. Uh, di kedalaman satu kaki dan juga pada kedalaman tiga kaki. Yeah. Uh, untuk kita nak tahu lah tanah tu sesuai atau tak sesuai. Kemudian bekas atau sampul surat uh, ini untuk ambil uh, untuk kita isikan sampel tadi uh, dan kita labelkan uh, untuk kita tahu di mana kita ambil masa bila. Yeah. Uh, Okey. Dan bahan dan alatan ujian sampel tanah. Ini bahan dan alatan pelak. Uh, meter pH. Ha, meter pH ni untuk sukat menyukat pH sampel tanah yang diuji. Okey, bikar kita masukkan sampel tadi untuk kita uji pH dia. Alat penimbang kita nak tengok berapa berat apa ni sampel tadi lah. Langsung mm -hmm. betul makmal sebab biasanya bila kita campurkan tu dia macam berketul kan. Jadi kita perlu hancurkan Barulah kita campur dengan air dan juga uh, kita sukat pH dia. Okey. Uh, ini pula adalah ujian tekstur tanah. Uh, yang ni uh, agak uh, agak tricky sikit. Uh, tricky boleh. Eh? Um uh, sebab dia menggunakan carta segitiga tekstur tanah. Uh, yang ni kita perlu uh, ada pengiraan sedikit. Lah. Baik. Eh, uh, jangan risau pengiraan dia senang sangat. Nanti saya akan tunjukkan macam uh -huh. mana cara pengiraan dia. Kemudian mungkin anak-anak uh, uh, boleh uh, cuba bertanya ataupun uh, dari segi ini macam inilah. Eh? Uh, Bika untuk pertama macam tadi, ayak uh, tadi kita nak, uh, nak asingkan sebenarnya. Kalau tadi kita campurkan bahagian lapisan uh, uh, pertama dan kedua, uh -huh. jadi mungkin ada batu-batu ataupun sisi-sisi uh, lain, uh, kita nak ambil tanah saja. Jadi kita ayak dia lah tapis, pembaris untuk mengukur ketinggian. Nanti kita akan tunjukkan, kemudian balang gas, campuran gas apa ni, tanah dan juga uh, sampel. Apa ni? Air, sorry. Okey. Sekarang kita nak tengok macam mana ujian menentukan pH tanah dengan menggunakan meter pH. Baik. Okey. Boleh? Cikgu nak tanya mereka, cikgu tanya cikgu. Ha, ha, Boleh tak? apa. Cikgu nak tanya, cikgu tanya je. Okey. Baik. Uh, tadi ingat tadi tak? Ha. Apa uh, apa alatan yang kita gunakan untuk ambil sampel tanah tadi? Habis. Ha, ha. Ni, tanya yang pengawas sekolah ni Bau, cikgu. Baru, lagi. tanya ha. pengawas sekolah ni, Afiq Hakimi Iza ni. Baru ha. lagi saya saya beritahu tadi. Apa apa nama alatan ni? Oh, Meter pH. Oh, Meter, Meter pH meter pH untuk uji pH. Uh ha. -huh. Oh. Orga. Orga. eh ini ogre. dia alatnya. Ha. Uh -huh. uh -huh. Cikgu okay. sebut orga, Amir Haizad boleh sebut ikut cikgu je. Oh ya ke? Kan? Uh -huh. Okeylah tu, bolehlah tu. Tak tersebut baru sebut tadi uh -huh. Baik, uh -huh. yang pertama kita ambil sampel tanah, uh, bawa ke makmal dan kita keringkan eh. Ya. Yeah. Uh, Okey, kemudian yang kedua kita sediakan bahan dan alatan ujian Kita mm -hmm. tengok ada meter pH sini. Ya. Er penimbang. Kemudian yang ketiga perlu kita perlu buat uh, tentu ukur dulu supaya kita nak pastikan alatan tu berfungsi. Kemudian nanti bila kita uji uh, pH tanah tadi, yep. dia akan uh, menunjukkan bacaan yang betul lah. Uh, kalau basuh orang putihnya calibrate lah, kan. Oh, okey. Uh, okay. uh, dia kemarin dia tak boleh. <laughs> boleh cikgu, saya Boleh. Okey okey. Terima kasih. Saja test. Uh, kemudian yang keempat kita hancurkan sampel tanah tadi uh, uh. Uh, dengan menggunakan lesung batu mamal atau mortar dipanggil. Uh, kemudian yang kelima kita masukkan 10 gram, ya. Eh. Uh, tadi sample menggunakan menimbang sampel tanah dan 10 ml su air suling ke dalam bikar dan kita kacau hingga sebati. Kemudian uh, selepas itu kita terus dapatkan bacaan pH dengan meter pH. Ha uh, ini baru kita gunakan meter pH. Ya. Yeah. Uh, Syarizal, uh, ini baru kita gunakan meter pH. Faham tak Syarizal? Syarizal okay. ayam. Uh, Baik, uh, yang ini uh, uh, menunjukkan 7.1. Maksudnya neutral lah. Mm okay, Neutral. Okey. Kemudian macam biasa kita perlu rekodkan lah. Kita dapatkan tanah pada sampel uh, yang pertama atau kedua atau ketiga. Uh, setelah dapat keputusan, uh, kita perlu rekod lah. Eh? Okey. Kemudian yang ni kita nak tentukan ujian menentukan tekstur tanah tadi menggunakan segitiga tadi kan sebelum ha. tu kita ambil sampel macam biasalah Bawa ke madang dan keringkan sama juga macam yang PH tadi cuma selepas dikeringkan kita masukkan sampel tanah ke dalam balang gas yang tinggi tadi tu kan 1/4 penuh kita tengoklah agak-agak 1/4 -agak. penuh kemudian Kemudian cikgu, uh, kita okay. pun kena berhenti rehat cikgu. Ah, suspense sikit eh. Kemudian ah, minta maaflah kawan-kawan eh. Kita berhenti rehat dulu selepas ini kita akan sambung balik dengan kita punya kelas kita dalam saja AHR. Ah uh, jangan kemudian selepas ini dalam road to success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Cikgu Kamal. Ah, Cikgu okey Cikgu eh. Okay. Cikgu nampak sedih je. Saya tahu nampak Cikgu sedih. Sebab ah lah Cikgu biar anak-anak murid ni. Tak tapi korang, semua okey tak? Okey eh? Ah, Syariza je kita nampak bersemangat. Ah, Syariza. Okey, baik cikgu, tanpa membuang masa lagi, jom kita sabung balik kita punya sesi pembelajaran dalam akuakultur dan haiwan rekreasi. Okey, terima kasih Akmal. Tadi yeah. kita dah bincang macam mana kita masukkan sampel dalam Betul. balang gas. Yep. Selepas tu langkah seterusnya adalah isikan air ke dalam mm -hmm. balang gas. Tadi kalau kita ingat Tadi kita isi satu per empat kan? Yep. Kemudian kita akan isikan sehingga penuh okay. dan tutup mulut balang guys. Untuk kita gaul rata lah okay. air dan sampel tanah tadi. Baik. Kemudian kalau kita tengok di sini dia punya ini adalah sehingga partikel tanah terampai. Maksudnya terampai ini diserap dalam air lah masuk mm -hmm. dalam air dan biarkan tak penggangguan semalaman. Kita letak di atas meja. Kemudian uh, dalam masa 24 jam kita akan tengok dia punya keputusan. Okey. Baik. Uh, seterusnya kita ukur ketinggian setiap pisahan eh. Kita nampak di sini ada perbezaan ya. Eh. nampak tak? Oi, nampak. Satu aa. yang bawah dia macam okay. keruh cikgu Ah, eh. oh, air keruh. Keruh eh. betul ke? Aa, betul lah tu. Ha ah, daripada aa, aa, <laughs> Kita aa, dapat pisahan tu. Ah ini yang ni kita akan tentukan. Ada satu, ada dua dan tiga. Ha ...tiga pisahan. Uh -huh. Kemudian... ...daripada situ kita akan hitung... ...peratus pisahan tanah. Ya. Yeah. Uh, kemudian... ...selanjutnya kita tentukan... ...tekstur tanah dengan menggunakan... ...carta segitiga. Uh, yang ini tak boleh jelas. Nanti kita akan tunjukkan yang berwarna. Dan uh, kita akan tengoklah. Macam mana. Okey. Baik. Ini uh, yang kita jelaskanlah dia punya... Uh, ...raja. Kalau pertama tadi kita tengok... Uh, ...kemana nampak kan yang uh -huh. tadi anak-anak semua nampak kan? Nampak eh? ke? Uh, yang lapisan pertama tadi adalah liat. Betul. Lapisan liat, yang kedua uh, dipanggil kelodak uh -huh. dan ketiga adalah lapisan pasir. Pasir, uh. pasir. Baik. Okey. Kemudian uh, daripada uh, yang kita ukur ketinggian tadi, uh -huh. uh, kita masukkan berapa ketinggian dia? Liat tadi berapa? Uh, ini ini pengiraan dia eh. Okey. Okey. 100 kita akan dapatkan ketinggian lapisan ni uh, dibahagikan dengan jumlah ketinggian semua pisahan tu. Mhm. Mm yang pertama kita tengok contoh lihat dia bagi 25 cm ya kita ada ukur uh, kelodak 10 ya 10 cm dan pasir 25 juga. Mm -hmm. Kemudian jumlahnya ada 60. Uh, kemudian daripada itu kita kira 100, mm -hmm. 25 60 eh? Okey. Darab dengan 100 kita dapat 42%. Okey. Okay. Ha. Boleh? Saya nampak Syariza tengah Syariza dia tengah menulis, tengah salin ha, tu. Bagus. Ha, bagus. Das orang yang lain tak menyalin ke? Ah, <laughs> ha, mungkin dia, dah, dia dah, dah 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 faham kan. Mungkin okay, ha. tak apa. Kemudian kalau kalau dah, okey. 10 cm bagi dengan 60 kita akan dapat 16 okey uh, seterusnya samalah 25 cm kita dapat 42 dan jumlahnya adalah 100%. Okey. Okey. Baik. Baik. Apa yang perlu kita buat pada carta tadi? Mm -hmm. Kan? Kita tengok. Alah cikgu tukar Syarizal baru dia nak tulis. Syarizal sempat tak oh. nak tulis tadi Syarizah? Ha. Sempat eh okay. Okey tak? Ha. Boleh? Ha. boleh. Boleh boleh okey okey ha. dia good. Ha. Okey. <laughs> boleh ini senang ha. je. Ha Okey. Okay, ha, kita nak tengok. Okey, ini adalah carta segitiga tekstur tanah. Aha. Kita tengok tadi yang pertama kita dapat uh, lihat ni kan. Berapa peratus? Berapa kemah ingat tak? Berapa? Kalau cikgu tanya saya saya akan tanya sahabat saya <laughs> Muhammad Azmin. Tak, ha. tadi. Ha. Berapa berapa peratus tadi? Berapa Azmin? Uh, 42. Ah, ha, betul. Terima kasih. 42% dan kita akan tanda. Ya. Yeah. 42%. Daripada uh -huh. ni eh menunjukkan lihat tu kita akan lagi dia punya tu uh, garisan tu uh -huh. 42%. Kemudian pada kelodak yeah. pun 42% kan? Uh -huh. Jadi kita garisan juga uh -huh. uh, ke bawah kemudian kita dah dapat dua garisan situ yang terakhir adalah kelodak eh, pasir sorry. Pasir berapa tadi? 16%. Uh -huh. Jadi uh, ini adalah menunjukkan uh, profil ataupun tekstur tanah yang kita uji tadi. Okay. Jadi di sini tempat pertemuan ni menunjukkan jenis tanah tu. Ha, secara keseluruhannya jenis tanah yang kita uji. Apa tu? Tanah liat ber berkelodak. Hmm. Eh? Tanah liat ber berkelodak. Ha, ini kalau kita nak buat kolam tanah maksudnya masih lagi sesuai lah Nah, selagi dia ada tanah liat kita boleh buat kolam tanah kalau dia lebih kepada pasir maksudnya kita tak boleh buat kolam tanah kita cuma boleh buat mungkin kolam simen eh tangki plastik fiber dan sebagainya okey jadi penentuan struktur tanah baik seterusnya kita dah masuk pada pemilihan sumber, pemilihan sumber air, air. Nah, pemilihan sumber air macam tadi cakap pun antara ciri-ciri uh, yang penting untuk tenakan akuakultur nilah. Eh? Sebab akuakultur ni uh, adalah aqua dan kultur tu pembiakan hidupan air. Betul. Uh, jadi air semestinya uh, merupakan uh, satu benda yang penting lah untuk kita titik berakkan. Hmm. Bila kita tengok uh, apa tajuk dia? Ujian sampel kualiti sumber air. Kita nak tengok pemilihan sumber air yang sesuai. Kita perlu buat ujian sampel kualiti sumber air. Nah ini tajuk-tajuk dia ciri-ciri sumber air untuk tenakan akukultur jenis sumber air dan kriteria atau ciri-ciri sumber air tawar dan kaedah sampelan sumber air tenakan. tenakan. Okey, kita masuk pada ciri-ciri sumber air untuk tenakan akukultur. Okey, ah ha. kuantiti air, kuantiti air perlu cukup. Kemudian kalau kita tengok kena bebas daripada pencemaran kan kadang-kadang asal ada air je awak nak buat kita nak buat ternakan pun tak boleh juga kena tengok mungkin dekat dengan rumah dekat dengan kilang ke kan jadi awak baru je nak ternak ikan dah esok dah habis kan dah rugi je. okey kemudian kualiti air kualiti air kena tengok untuk air itu uh, yang sumber air kita dapat tu bersih sesuai dan selamat. Uh, itu yang pertama kali kita kena tengoklah. Okey, dinilai dari segi fizikal, kimia dan biologi. Fizikal ni kita boleh nampak dia keruh ke ataupun berminyak ke, kan? Uh, kemudian kimia ni kita kena testlah. Kita tengok uh, kandungan dia uh, amonia ke, nitrik ke nitrat uh, dan kemudian biologi. Okey. Ini adalah sumber air. Tengok ni, kat mana ni? Ciri-ciri sumber air. Yang pertama adalah air masin. Nah, ha, ini uh -huh. air masin. Yep. Biasanya memang daripada air laut lah. Eh, uh -huh. untuk ikan air masin, kerapu, kupang, siakap pun ada udang, eh, udang harimau sedap eh? pula cakap sebut tu kan. Allahuakbar. Hmm. buat barbecue okay. ni. Okey, nanti oh. habis ni kita fikirkanlah. Ah, kan? boleh. Oh, umbai okay. je kita pergi umbai eh. Uh, <laughs> baik. Kemudian apa lagi sumber air? Kita uh. tengok. ini ada tentu air tawalah. Hmm. Uh -huh. Kalau kita nampak ini sumber air yang paling baik sebenarnya adalah uh, sungai di bahagian hulu. Cuma okay. kalau ni tadi kita masuk pada infrastruktur pula. Mhm. Uh -huh. Kan? Infrastruktur dia susah kita nak masuk. Uh, ada beberapa perkara yang perlu kita pertimbangkan lah. Sumber air sungai, tasik, tarahan air hujan, air bawah tanah dan juga air payau. Ini, macam biasalah air tawar ada patin, ada tilapia, ada keli, eh? dan lain-lain lagi lah. Okay. Kemudian air payau. Air payau ni ramai yang tanya. Cikgu tak pernah dengar pun air payau, cikgu. Pernah tak? Awak dengar? Air payau ni apa? Tak pernah. Ah, Tak pernah belum, juga. Dia menggiling-giling kepala dia. Tak pernah. Ha. ha. siapa ada nak tolong saya tak? Tak ada. Ha. air blake? payau ni ha. merupakan pertemuan di antara sungai air tawar dan juga laut. Betul. Kan? Laut air masin. Jadi dia air payau. Ha. maksudnya dia tak masin sangat, dia tak juga tawar. Ha. Kan? Ha. dia, payau je lah. Ha, dia payau je lah. Ha. Okey? Ha. Ha. Baik. Uh, ini kriteria sumber air tawar dan kaedah kesampilan sumber air tenakan. Tengok. Uh, mestilah berkualiti dan sesuai. Serta bebas daripada sebarang pencemaran. Uh, biasanya kita uji dulu. Uh -huh. Sebab air ini kadang-kadang uh, kita tengok macam okey kan. Nampak jernih. Yeah. Tapi sebenarnya dia kandungan di situ. Sama ada pH ataupun uh, nitrit dan nitrat dia tinggi. Uh -huh. uh, jadi kita kena tengoklah. Kena uji. Baik, kaedah. Ada dua kaedah. Ujian sampel sumber air. Ujian di lapangan. Ya, di lapangan maksudnya macam kita pergi suatu tempat... ...kolam ke ataupun uh, tasik ke. Uh, kita terus uji di situ. Biasanya kita menggunakan uh, peralatan yang agak moden lah. Agak canggih. Eh? Uh, meter DO. Uh, ada DO meter kan. Uh, yang canggih. Tapi kalau di sekolah kita biasa gunakan di makmal lah. Kita gunakan meter yang berharga sederhana. Hmm. yang mampu kita milik ataupun di rumah pun kita boleh dapatkan. Okey. Okey. Baik. Kemudian Bahan dan peralatan persimpalan sumber air tenakan. Ah, ha, ini apa tadi? Ha, tanya cikgu tanya, tanya tu Amir Haizad tu. Apa? Ha, ha, meter pH, meter pH. Ya. Ha, ha, yeah. Laju Charizal. Eh, terima kasih. Meter pH eh? pun tahu tu, semua, ya. Charizal cikgu dia tapau semua cikgu. Saja malu-malu yang lain tu. Okey. Meter pH. Ha. Untuk menguji nilai pH sembaik hujung dia, hmm. ini penutup dia kita buka dan cucukkan dalam dalam air dan tertera di paparan. Ini paparan dia eh. Okey. Okay, kemudian ini DO meter, dissolve oxygen meter. Kan? Hmm. dissolve oxygen meter apa ni? Kandungan oksigen dalam air kita boleh a ujilah. Eh, ini agak mahal sebenarnya, tapi a bolehlah kita gunakan. Okey. Ha. Menguji dan membaca nilai kandungan oksigen terlarut dalam air. Ah Ujung ujung pengunci probe ini kita masukkan dalam air dan nilai bacaan akan kita tengok di sini lah. Kalau uh, macam di sini eh contoh yang dibagi ni 98.5% maksudnya okey. Uh, kandungan -kandung oksigen terlarut adalah tinggi. Ha, jadi kalau kita nak buat tenakan sesuai lah air tu kan. Kemudian uh, 18.3 darjah Celsius eh ini adalah suhu air tu. Ha okey. Baik. Seterusnya termometer. Termometer ni biasa kita kaitkan dengan suhu lah, mm -hmm. Eh, dengan suhu dia tak boleh terlampau panas ataupun terlampau sejuk. Uh, tak sesuai. Uh, ini kita urungkan termometer yang sesuai untuk cecair, eh untuk air saja. Mm -hmm. Kita tak boleh guna yang uh, di klinik tu kan? <laughs> uh, yang kita test tu ataupun gunakan uh, apa? Penimbak suhu ah, tu. Ah penimbat suhu tu tak sesuai walaupun dia termometer juga. Yep. Kan? Dari segi uh, bahasanya. Yeah. Uh, Okey. Kemudian seterusnya chakra sachi. Ah yang ni agak uh, jarang uh, kita dengarlah. Uh, tapi ini pun perlu uh, ini chakra ni simple saja tapi sangat penting uh -huh. untuk kita tentukan kekeruhan air itu. Ya. Yep. Uh, lagi apa ni dekat dengan permukaan kita uh -huh. nampak chakra ni dia uh, lagi jenis lah air itu. maksudnya. Okay. Uh, lagi kalau kita apa ni? Oh sorry, terbalik. Lagi jauh eh, uh -huh. lagi tinggi dia punya eh uh, pengitali tu, okay. kepanjangan tali, maksudnya air tu jernih. Uh. Kalau dekat dengan permukaan maksudnya air tu keruhlah. Okey. Ah, okay. Baik. Saya rasa cikgu perlukan rehat ni, a uh, cikgu. So, Betul lah sikit. <laughs> okey, sebab tu kita nak beri rehat dulu, kita bagi cikgu relax dulu eh. Cikgu okey okay, cikgu eh. Okey, jadi kepada anda semua, jangan mana kita akan kembali lagi selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. <laughs> Murid-murid masuk ke kelas, anda sudah menyaksikan Road to Success SPM 2021. Saya cukup terhibur lah waktu rehat ini bukan apa kalau anda dapat lihat. Ah, ha, Syarizal, amboi, berehat sampai ke belakang, Menyandar. <laughs> okey, cikgu okey, cikgu? Okey, Alhamdulillah. Alhamdulillah. boleh lagi. Teruskan. Syarizal, boleh tak awak belanja lagi sekali macam mana awak menyandar ke belakang tu. Awak betul-betul lipatkan badan awak tau. <laughs> Okey, Cikgu, jom kita sama balik dengan kita punya subjek Aquaculture dan Haiwan Rekreasi. Silakan Cikgu. Terima kasih, Akmal. Kita sambung. Lautan, yang ni kita dah masuk kepada hmm. ini yang dicakap, diberitahu tadi. Hmm. fresh Water Master Test Kit. Yang ni akan menentukan ujian yep. parameter air, amonia, nitrit, nitrat, hmm. pH. Eh? Kita boleh tengok daripada ni lah test kit ni ataupun kit ujian tu. Eh yang ni uh, harga dia masih mampu milik berbanding dengan uh, alatan tadilah eh. Okey. Mm hmm. Baik. Seterusnya kita tengok ujian dan rumusan penyampaian sumber air tenakan akuakultur. Ah uh, yang pertama uh, kita ambil sampel juga uh, sumber air daripada mana yang kita nak nak nak, nak apa ni tentukan eh uh, sumber air itu uh, baik ataupun tidak. Kemudian labelkan dan bawa ke makmal. Uh, ini penting supaya kita tak bertukar dengan sampel lain lah. Eh? Tempat yep. lain lain. Kemudian uh, ini bahan-bahan dan -bahan, alatan ujian. Uh, ini yang uh, boleh kita mudah disediakan. Mm -hmm. Kemudian uh, masukkan sampel sumber air ke dalam tabung uji sebanyak 25 ml uh, sedikit saja Kemudian kita masukkan bahan ujian parameter air ke dalam tabung uji mengikut panduan ujian. Dia right. ada kadang-kadang ada dua botol eh kita masukkan yang pertama kemudian kena goncang, biarkan lima saat. Kemudian masukkan satu lagi botol kedua. pun sama kita goncang dan biar mungkin dalam masa lima minit baru kita ambil bacaan dia. Tengok pada panduan ujianlah dia ada sediakan ah kad petak tu eh untuk ah right. kita panduan kita. Okey. Okey. Ini yang kelima ulangi ulangi untuk parameter yang lain. Kalau tadi nitrit, yang ni nitrat, kemudian mungkin pH mm -hmm. ataupun yang lain-lainlah. Nah, yang paling penting setelah kita uji penat-penat, <laughs> kita dah dapat bacaan? Ya. Biar biar saja macam tu pun tak guna juga kan? Jadi uh -huh. kita uh, padan ke warna tadi, kita dapat bacaan sama dia dia baik atau tak? Mm -hmm. Sesuai atau tak? Kemudian kita catatkan bacaan. Mesti catatkan bacaan. Hmm. Ha, supaya nanti kita tahu a uh, kalau dekat sini macam mana air dia, uh, kalau sebelah sana air dia macam mana, eh? Okey. Uh, contoh satu, hasil hujan sampel sumber air tenakan kokuto. Uh, ini adalah butiran nama sampel, kan? Uh, sampel sumber air. Kemudian nombor rujukan ini bergantung pada kita lah. Mungkin uh, tempat ke, kan? Ha, belakang rumah BR ha, tu pulanglah. lah ha, kemudian mungkin tarikh ke ha, kemudian tahun kan yang sesuai dengan kita nanti bila kita tengok kita tahu oh ini belakang rumah punya eh ha, ini tak kisah ini tak bergantung pada mana-mana rujukan kita sendiri rujukan sendiri kemudian masa kita catatkan tarikh ha, 28 Ogos oh ini back to future eh betul ha okey Kemudian, Back to the future. Lokasi bacaan, kalau boleh kita dapatkan GPS lah supaya dia betul-betul tepat. Kalau tak boleh je lokasi belakang rumah. Mm -hmm. Sungai belakang rumah kan. Contohlah, eh, contoh. Kemudian nama pengambil, ini contoh saja eh, tak ada melibatkan mana-mana pelajar ataupun ni eh. ini pun sama juga. Sekolah, organisasi, kalau sekolah sekolah lah, eh, kalau jabatan jabatan lah. Mana? Kemudian ini butiran yang kita ambil. Kita dapat nitrat 0.3 mg per liter. Kemudian pH 7, neutral ammonia. Kita dapat 0.6. Daripada sini, kita ada kriteria sumber air yang kita perlu padankan untuk tentukan air itu macam mana. Kalau di sini, dia dah rujuk kepada kriteria sumber air itu. Dia punya kesimpulan adalah... Sumber air memerlukan rawatan untuk menurunkan kadar bacaan amonia. Amonia dia agak tinggi. Mm -hmm. Yang kadar yang optimum ataupun sesuai adalah 0.5 ke bawah. 0.5 ke bawah. 0.5 ke bawah. Ke bawah. Eh. Okay. Menurut segi kaedah, pembuangan sisa tenakan, pemberian pengudaraan yang optimum dan nilai pH air dikekalkan. pH okey, yang, yang amonia saja. Kita rawat bahagian amonia saja. Okey boleh eh? Amonia ni biasanya kita secara uh, fizikalnya baulah. Bau tu dah agak kurang menyenangkan, Baik. Ya. Biasanya ini daripada sisi-sisi najis uh, tenakan ikan ataupun yang lain-lain. Okey. Kemudian uh, menguji menentukan kualiti parameter sumber air. Tengok, uh, ini gunakan meter DO dan cakera Secchi. Maksudnya kita buat sekalilah, eh. Uh, kekeruhan dan juga uh, oksigen terlarut. Ha. Uh kalibrasi bacaan meter ini biasa untuk lapangan eh. Jangan di lapangan. Kita terus buat dekat situ. Kalau di sini kita tengok gambar ni dia terus buat di tangki eh. Mm -hmm. dekat tangki. Uh, ambil bacaan kandungan oksigen dan sumber air. Ulangi untuk uh, kita tentukan sebab kadang-kadang uh, mungkin tiga kali tu uh, sama ada di bahagian tepi, tengah dan juga bahagian dalam eh supaya bacaan dia kemudian kita dapatkan puratalah supaya bacaan dia lebih tepat ataupun menepati uh, dia punya keseluruhan uh, besar tangki tu. Okey. Yang kelima, uh, ambil jarak penembusan cahaya. Macam saya cakap tadi lah eh, ini untuk menentukan kekeruhan. Sesuai atau tak, mungkin terlampau keruh ke ataupun terlampau jernih pun tak boleh juga. Mm -hmm. Eh. Okey, kemudian akhir sekali catatkan bacaan jarak penembusan cahaya semua tadi jarak penembusan dan juga apa ni DO tadi eh oksigen ter terlarut. Okey, contoh dua. hasil ujian sampel sumber air tenangkan aku kutu. eh. Okey tak semua? Ha, cikgu semua tak? nak tanya Iskandar boleh, Farid okay, boleh. Boleh <laughs> tak? Ha. Ha, kalau ada soalan, ha. mungkin ada yang nak bertanya kepada saya. Ada apa-apa soalan ke? Ha. Ingin bertanya kepada Sebelum saya cikgu? Berkaitan pada contoh dua ni? Ha. Ada soalan? Ada soalan? Tak ada. Macam mana nak dapat A ke soalan <laughs> <laughs> Itu okay, soalan eh? dia orang cikgu. Macam cikgu mana nak dapat teruskan, A? Eh? Boleh cikgu. Okey. Baik, ini adalah macam tadi juga sama. Nama sampel, nombor rujukan, masa, tarikh, lokasi, nama pengambil dan juga organisasi. Kemudian, ini yang paling penting, parameter tu eh. Oksigen terlarut 2 mg per liter daripada bacaan meter tadi. Jarak penumpasan cahaya 65 cm keruh sederhana maksudnya masih dalam okey lah eh? cuma kesimpulannya eh, dibuat berdasarkan pada ini sumber air yang dimasukkan ke dalam tangki ataupun kolam tadahan perlu diberikan pengudaraan sepenuhnya bagi meningkatkan kandungan oksigen terlarut ini pun sama mm -hmm. dia punya kadar optimum uh, lima ke atas lah. Uh, sorry tiga tiga uh, ke atas eh? Uh, kurang sikit tapi kita perlukan kemudaraan Eh? Okay. Ha, sebenarnya kita dah masuk pada soalan. Boleh? Sedia tak saya nak bagi soalan ni? Ataupun sebelum saya bagi soalan, ada yang nak bagi soalan kat saya? Ha, kita test dulu. Ada yang nak bagi soalan kat saya? Sebab kalau anda bagi soalan dekat cikgu, cikgu tak akan tanya kepada anda. Ha, itu itu perjanjian dia. Ah eh? itu perjanjian dia ah, cikgu. Ah, ah untuk menginangkan mereka. Okay. Untuk, ah okey. Okey. Ah, Baik. Adik, adik. adik. Oh, okey. Ah Shariza walaupun awak tanya, kita akan tanya awak juga jap okay. lagi. <laughs> okey. Silakan Shariza, ah, sila Sharizan. Ha ah, yo, saya tak faham dekat chakra sachi tu eh. Ah, chakra sachi. Hmm. Ah okey. Yang tu sebenarnya uh, daripada balang gas tadi, kita dah campur tanah dan air kan mm -hmm. betul boleh ha, kita campur tanah dan air kemudian kita campur sebati lah gaul kan kan bagi dia betul-betul bercampur kemudian kita biarkan sehingga esoknya air itu dah uh, dah dah, dah tenang lah, kan dipanggil bening eh okay. dah bening kita dapat lapisan tadi kan betul kita dapat lapisan x uh, y z ataupun tadi lihat kelodak pasir. Kan? Kita ada tiga tadi. kemudian daripada yang tu kita dapatkan peratus dia. Lihat. Kan? Katakan dapat satu, lima. Tinggi semua tu adalah sepuluh. Hmm. Kan? Lima bagi sepuluh, darab seratus, kita dapat peratus liat. Ha. Okey, itu untuk liat. Kemudian kelodak. Katakan kita dapat 2, 2 cm. Kan? 2 cm kita ukur tinggi tu bagi dengan keseluruhan 10 darab dengan 100 kita dapat dia punya peratus. Sama juga untuk pasir. Kemudian yang carta segi tiga tu kita tengok pada dia ada sebelah kiri, ya, lihat kemudian kelodak, kan? Kanan kelodak kemudian pasir. Dia ada nilai-nilai tu kan? daripada nilai yang kita, kita kira tadi kita dapat tadi kita terus tentukan dia punya dia punya uh, kadar lah eh hmm. uh, katakan tadi 50%, 50 uh, ikut dia dia punya garisan tu. Kemudian kelodak katakan 20% kita, kita ke bawah. Mhm. Uh, lepas tu tempat penyebuhan tiga-tiga antara liat, kelodak dan pasir tu hmm. kita tentukan dia punya dia punya jenis tanah tekstur tanah. Ha, itu penting. Yang penting adalah segitiga tu. Segitiga tu kena tepat dah. Betul. Eh, kita Boleh, Ustaz Boleh eh? Boleh eh? Ha. Ha, baik. Cikgu, nampaknya dia orang diselamatkan oleh masa cikgu. Ha. Ha, kalau tak seorang-seorang kena di atas kerusi ni cikgu. Ha, ini soalan <laughs> ni Okay. Uh, saya minta maaf cikgu mungkin kita tak dapat nak meneruskan tapi okay. mungkin cikgu boleh membuat uh, rumusan mengenai Insas. subjek ini dan uh, sekaligus memberikan orang kata uh, ucapan lah kepada calon-calon SPM yang mengambil subjek ini cikgu silakan okay. baik terima kasih Akmal uh, menangkan masa uh, tidak menyebelahi kita ya yeah. don't apapun... selamat cikgu don't terselamat kalau <laughs> tidak kampung ah. uh, di sekolah <laughs> Okey, apapun uh, uh, saya mengucapkan selamat berjaya kepada semua yang penting adalah usaha dan fokus tak ada lain kalau tak ada usaha apa juga yang anda kerjakan saya pasti tak akan ada kejayaan eh betul insyaallah okay. itu saja terima kasih Baik. terima kasih kepada akmal sama-sama cikgu jadi terima kasih kepada cikgu Kamal daripada SMK Tontuah Kampung 8 Melaka dan juga kawan-kawan kita semua terima kasih banyak-banyak Selamat maju jaya dan semoga mendapat keputusan yang cemerlang insya-Allah. All the best guys. Alright. Jadi dengan itu barilah sudah rutu sukses pada hari ini dengan subjek aku aku tu dan haiwan rekreasi. Kepada anda semua ingat sila patuhi segala SOP dan insya-Allah kita akan menandang peperangan ini. Kita jumpa lagi. Saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Didik TV KPM ない,い。